Tupan tuan dia kecil dah mesti kecil lian dah lah di selang tu ban tang pit dah tang pun dia dah ana sop liat dan sop dia sop ni di bus tu ni tidak mahu pinjam, tuh tak pinjam. Junglong, kloceng, lebut tak lebut, neh, bay tahu, lebut. Bay tanah tahu, pak ni ni. Jangan di jemur, jangan tak. Tak set peraman pun. Cili tuat lebay. Ini ampun.
Muni kutau. Hei. Tamu tau. Di muni tau. Muni kutau. Bây chung lòng tắm mặt lên thôi bây giờ mặt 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 Mưa chạy thêm mưa đi thôi.